Okay, hai semua, hari ni kita akan Nin, cepat Nin, untuk apa? Apa nama dia? Bim Buzer. Bim Buzer, so first round. Okay, kejap first player. Depan lah, dia tutup depan. Okay, Chan. Okay. Kenapa tutup depan? Bukan tutup ni. Okay, first player. Saya spin IG Alfatin Haris. Saya letak IG. Nah, spin. Kita tengok dia spin. Sorry. Okay. Saja ke? Makan dia. Silakan. Aku lah orang first lah. Aku pegang takut dia. Okay, kita tengok dia akan dapat apa. Situ je lah. Dia bau. Dia tu. Cuma nak pusing je. Pusing. Okay. Tak nak. Bau busuk weh. Okay, dia akan dapat. Coklat pudding or cake, mana? Cake. Mana? Birthday cake atau dirty dishwasher. Wow. Oh my goodness. Birthday cake ataupun dirty dishwasher. Yang bintik-bintik tu. Tapi dirty. Bintik-bintik ni. Dia ada muntah. Weh, muntah ni aku tak tahan aku dah. Kita muka dia. Nasib baik ada glow. Dengan glow pekat, memang senang nak tanggalkan minyak degil. Sabun ke kek? Pasal sabun tu. Okey, dia dapat dirty dishwasher. Tapi tak pelik lah. Okey tak? Weh, bawa sabun. Weh, mulut. Berapa? Bintang? Mana yang muntah yang aku tak nak? Aku tak tahu nak bagi berapa bintang sebab ni first time tak. Bintang teruk, bintang teruk. Rasa teruk tu. Boleh telan tak? Rasa teruk pergi. Boleh telan sebab dia macam manis-manis. Dia macam ada rasa sabun yang macam sabun basuh yang terbuk tu. Okey, good. Haa. Okay, next player, Anin. Oh, jauh ya. Allah! Rotten egg. Ya Allah, batik popcorn. Eh, warna kuning ni? Warna kuning tu. Batik popcorn. Ya Allah. Okay. So, Anin dapat batik popcorn. Batik popcorn. Next player aku. Sedap. Sedap. Lepas. Weh, steamed bug ataupun toasted marshmallow. Warna? Eh, ni bukan kat apa dia? Oh, dia tu lah. Nah. Marshmallow. Warna purple. Saya zoom. Dia ada dua tu. Eh, no. Yeah. Dia warna purple. Purple dia... ke? Ni lah. Ke ni? Ah, tu. Bukan. Ni lah purple ni. Bukan. Titik bintik. Purple lah. Titik bintik ni warna purple. Ni. Bukan cok. Oh, kita dah berwarna ni. Ni. A few minutes later. Yang tu. Itu ke? Tengok sini. Marshmallow. Okay. Next. Next. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Apa tu? Oh, makan anjing. Coklat pudding. Makan ni. Dua. Tu purple sana tu. Oh, sedap ni. Kau sedap-sedap betul. Mana biru kan? Okay. Makan nanti. Tak. Rasa. Coklat pudding. Kau keliru dua-dua. Aku rasa ni purple. Kau ambil ni biru tadi. Aku ambil mana? Ah, itu biru. Licorice ambil lagi. Ambil lagi sikit. Purple. Tapi kau dapat yang sedap tu. Ambil tu. Aku rasa kau dapat licorice kot. Instead of scum. Ambil apa? Mana? Tadi kau so, ambil yang mana? Kau patutnya ambil yang purple. Mana purple? Tak apa. Yang macam slow sikit ni. Ambil lagi sekali. Nak kat tiga? Najati. Semoga Najati dapat rotten egg. Mana yang muntah? Barf. Mana? Itu. Mana biru eh? Coconut. Coconut. Coconut atau? Coconut. Sis. Coconut okey gi. Susu basi. Masam-masam je lah. Dah ready. Member dah ready eh. Spoil milk. Spoil milk. Janganlah. Oh, beri spoil milk. Dia muntah siap-siap. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would know.
dia macam confused. Kau confused. Dah tak apa. Susu. Nak next round ke? Aku. Serius next round? Next round lah. Waduh, aku ingat baru aku selamat. Eh. Apa habis? Selamat habis, serius. Apa tu? Toasted marshmallow ataupun steamboat. Steamboat. Steamboat lah. Aku dah dapat marshmallow tadi. Ni eh? Ni coklat. Warna purple-purple. Ni macam ni. Ni ke? Haa, dah betul lah. Ni. Ha. Itu yang birthday ni tadi? Hmm. Tak, ni. Eh? Ni lah. Iya ke? Haa. Aku ambil tu tadi, marshmallow. Ni ke? Iya ke? Betul lah, ni coklat. Toasted marshmallow steamboat. Oh, iya. Steamboat. Marshmallow! Nothing, oh, apa tu? Buff. Muntah. Oi, bubur. Tak hidung. Ya. Yeah. Ish, tak hidung. Kasihan lah. Tak hidung siapa ni makan? Tak hidung. Buga. Juicy pack. Wish. Wish. Bagus sangat. Razik pula jumpa. Spoil me dengan coconut. Spoil me coconut. Mana? Biru. Oh, putih. Putih saja. Bersih. Banyak yang putih bersih. Putih kristal, betul-betul putih. Spoil me. Spoil. Atau coconut tak? Spoil milk. Coconut tu. Okay. Semua beruntung. Atau apa? Tapi tak sedap juga. Dah santan. Ya. Eh, kau kena. Azrak ni. Pasti. Tak sedap. Kau kena. Dek. Stinky sock. Ni. Ataupun tutti frutti. Ni. Warna pink. Ada macam-macam warna. This one. Dengar cakap aku. This one. Sebab aku tengah bertuah. Aku tengah bertuah. Hah? Itu bukan. Ni lah Azrai dapat ni. Apa? Warna-warni tu. Warna-warni. Ni macam ni. Ni. Ni bukan. Itu bukan birthday cake. Ni. Ada warna hijau kan? Dia macam biru pink. Dia ada biru dengan pink. Ni. Birthday cake pun ada biru pink juga. Betul tu. Bukan yang ni. Ke sama je. Bukan yang ni. Ni apa? Yang tu. Tak. Yang tu kuning saja. Tu bukan rotten egg. Ni macam besar sikit. Betul tu. Tolong. Baik. Standby. Asa? Dia apa ni? Stokin eh? Oh my god! Wow! Stokin eh? Stokin! Ada sama weh, stokin! Kau makan stokin ni! Stokin apa? Stokin dia lagi teruk. Macam mana rasa dia? Rasa macam mana? Kena makan stokin lah. Rasa apa? Rasa peram. Dia rasa... Wee. Okey. Dah jati. Ya. Sense apa tu? Kena beli that fish. Strawberry smoothie. That fish. Taklah ya. Macam mana dia aku confuse lagi. Aku rasa dia sama. Aku rasa sama tapi kau dia warna pink tau. Kalau yang ni mesti peach. I think this one kot. Ya, aku nak makan weh. This one. No, aku rasa yang ada kuning tu peach. Aku rasa yang ni. Okay. So yang ni sana. Macam dia yang dia clear ke apa? Ni benda confuse. Pink yang clear tak ada kuning-kuning. Ni apa? Yang ni adalah benda macam ada coklat. Siapa buat bimbozin ni? Elok-elok sikit kali dia. Oh, maybe yang ni lah peach. Ah, tu aku cakap. Oh, betul lah yang tu. Betul. Dia apa benda apa? Dia benda apa tu? Ikan mati. Dah ready. Aku selalu sial. Oh, tantang kan? Aku kasi. Hashtag aku kan selalu sial. Dah jati 2021. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would know. Wih, laju. Wih, dia orang masuk mula. Weh, dia baru masuk mula kot. Kuat gila.
Next. Aku. Birthday cake atau dirty dishwasher? Lagi. Dirty dishwasher. Benda ada orang nampak muntah ke? Aku rasa ya, dia yang ni. Rasa apa ikan mati? Betul tak? Aku tak dapat lelah. Sekang kan? Sekang lelaki. Eh. Bawa kentut lah. Eh, ni bukan ya. Nak. Macam mana? Dia warna merah. Terlalu kristal. Tapi ni dia ada kawan. Ini. Ini nak pilih dia pun. Mendebar kan? Makan je lah. Dishwasher. Nasib baik ada Glow. Dengan Glow Pekat, memang senang nak tanggalkan minyak degil. Sebab kuasa magnetik. Dia bukan dah dapat, kita ada sabun. Adik, kau makan sabun. Bau. Fatin sabun. Bagus lah cuci dalam. Cuci apa tu? Hati-hati. Tak sempat nak pilih. Tinti-tinti stinky sock. Bisa ke? Abias. Kalau kau dapat stinky sock, kau rasa keset. Keset je. Mana tu? Mana satu eh? Mana? Mana kau tadi ambil? Stinky sock. Dia macam. Susah betul dah benda ni. Lalu dia mana stinky sock. Aku rasa kalau aku dapat muntah memang aku muntah. Eh tadi Azri kau ambil mana? Masam. Weh semua dapat pelik-pelik dah weh aku dengan Anil. Kau ambil mana? Inilah. Inilah dia sebabnya kalau yang berfikir dia bintik-bintik satu je. Tapi yang dia kecorak-corak. Ha. Siap bau. Eh tak, masalahnya Fatin dah pilihkan ni bahaya. Ya tu, aku kenal dia. Ada yang tak, sedap tu. Putih fruity. Tak sedap. Sedap. Weh, dia dapat 3 orang sedap. Oh, dapat. Kan dog food dengan coklat pudding. Mana? Okay. Macam nak tentukan dog food macam mana? Ni macam coklat ni? Ya. Sebab tadi aku ambil ni. Makan nak zat ni. Eh, bau mulut siapa yang busuk ni? Coklat pudding. Mana dia anggur ni pergi kat mana? IGA. IGA. Ingat? Rotten egg. Rotten egg. Kuning. Eh, kuning. Tak, dia dapat rotten egg. Masaklah weh yang gurih. Tu. Kuning bintik. Kau baru sekali kan? Dua kali.